Okey, selamat datang semua. Pernah tak anda fikir yang sebenarnya ada satu alam semesta lain yang wujud dalam dan pada badan kita sendiri. Betul, satu dunia yang kita tak nampak dengan mata kasar tapi sangat-sangat penting untuk kehidupan kita. Jom kita bongkar dunia mikroorganisma yang memang menakjubkan ni. Okey, jom kita mula dengan satu soalan yang mungkin akan buat anda terkejut sikit. Cuba fikirkan sekejap. Adakah bilangan organisma-organisma kecil ni sebenarnya lagi banyak daripada sel-sel dalam badan kita? Ha, bunyinya macam tak logik kan? Tapi percayalah, jawapannya mungkin akan ubah cara anda pandang diri sendiri selamanya. Jadi, untuk jawab soalan tu, kita kena kenal dulu dengan watak-watak utama dalam cerita kita hari ini. Mereka ni dikenali sebagai flora normal. Ha, basically, komuniti mikroorganisma yang memang dah jadi sebahagian daripada kita. Macam kawan-kawan baik badan kita lah. Okey, tapi apa sebenarnya mikroorganisma ni? Senang cerita, ia adalah hidupan yang sangat kecil. Sampaikan kita memang perlukan mikroskop untuk tengok. Dan mereka ni ada di mana-mana je tau. Termasuklah, ya, dalam badan kita. Dan, part yang paling best, tak semua mikroorganisma ni jahat tau. Flora normal ni, dialah geng mikroorganisma yang baik, yang tinggal dengan kita elok-elok je secara harmoni. Cuba bayangkan, macam penyewa rumah yang baiklah. Dia bukan je tak buat sepah, tapi dia tolong jaga rumah kita, iaitu badan kita ni. Okey, so kat mana kita boleh jumpa kawan-kawan kecil kita ni? Ah, jom kita buat satu tour ekspres ke seluruh badan kita nak tengok kat mana geng flora normal ni lepak. Ha, inilah dia peta ekosistem pribadi kita. Daripada salur nafas kita sampailah ke usus, badan kita ni kalau nak diikutkan macam sebuah bandar yang sibuk penuh dengan macam-macam komuniti mikroorganisma yang tinggal kat zon masing-masing. Okey, hentian pertama kita bahagian atas salur pernafasan. Jom, cuba tarik nafas dalam-dalam. Ha. <tuh> <tuh> Setiap kali kita bernafas macam tu, kita bukan setakat sedut udara tau. Kita sebenarnya tengah berinteraksi dengan komuniti mikroorganisma yang memang tinggal kat situ. Kat kawasan ni, kita boleh jumpa macam-macam spesies. Contohnya macam Staphylococcus dan Streptococcus. Mereka ni boleh kata macam penduduk tetap kat kawasan hidung dan tekak kita. Dan ya, mereka ada peranan penting dalam menjaga kesihatan pernafasan kita. Okey, next. Jom kita pergi ke organ terbesar badan kita iaitu kulit. Kulit kita ni bukan sekadar lapisan luar je tau. Ia sebenarnya satu habitat yang luas untuk macam-macam jenis flora normal. Dan yang menariknya kan, Staphylococcus pun ada kat sini juga sekali dengan jiran dia, Corinobacterium. Diorang ni wujud je kat permukaan kulit kita, tolong protect kulit kita daripada penceroboh-penceroboh lain yang lebih bahaya. Nampak tak betapa kompleksnya ekosistem badan kita ni? Okey, sekarang jom kita masuk lebih dalam lagi terus ke pusat sistem pencernaan kita iaitu usus kecil. Ha, kat sinilah letaknya salah satu komuniti mikroorganisma yang paling padat dan paling penting dalam badan kita. Dan kat sinilah kita jumpa satu nama yang mungkin anda biasa dengar, Escherichia coli atau nama glamour dia E. coli. Dia ada sekali dengan spesies Streptococcus. Walaupun kita selalu dengar E. coli ni macam bahaya, sebenarnya kebanyakan yang tinggal dalam usus kita ni adalah geng baik. Diorang ni kawan baik yang sangat-sangat penting untuk proses pencernaan kita. Okey, jadi kita dah tahu kat mana orang ni tinggal kan. Sekarang soalan paling penting, kenapa orang ni penting sangat? Apa sebenarnya sumbangan orang pada kita? Jom kita tengok apa kebaikan flora normal ni. Senang cerita flora normal ni berfungsi macam pasukan kesihatan peribadi kita. Bayangkan eh, diorang ni lawan dengan kuman-kuman jahat untuk dapatkan makanan, macam potong suplai musuh. Lepas tu diorang juga halang kuman jahat ni dari membiak. Tu belum lagi, diorang tolong hasilkan vitamin-vitamin penting macam B12 dan K, tolong rangsang pertumbuhan tisu badan dan kuatkan sistem imun kita untuk hasilkan antibodi. Pendek kata, merekalah barisan pertahanan pertama kita. Hebat kan? Okey, dari tadi kita banyak cakap pasal bakteria dalam flora normal kan? Tapi sebenarnya, dunia mikroorganisma ni jauh lebih luas dan lagi pelbagai. Jom kita tengok lima kumpulan utama dia. Dunia mikroorganisma ni kita boleh bahagikan kepada lima keluarga besar. Pertama, kita ada fungi, macam kulat dengan yeast tu lah. Lepas tu ada alga yang selalu kita jumpa dalam air. Kemudian, ada protozoa. Ni organisma satu sel je. Lepas tu, mestilah bakteria yang kita dah banyak sembang tadi. Dan last kali, virus. Setiap satu kumpulan ni ada ciri-ciri dan peranan dia yang tersendiri dalam ekosistem kita. Jadi, kita dah nampak betapa pentingnya flora norma ni. Kawan-kawan baik yang hidup harmoni dengan kita. Dan ini membawa kita kepada satu soalan terakhir yang sangat-sangat penting untuk kita fikirkan. Apa agaknya akan jadi kalau kesimbangan yang rapuh antara kita dengan mereka ni terganggu? Cuba fikirkan sebab jawapan kepada soalan itulah kunci untuk kita betul-betul hargai ekosistem garib yang kita bawa ke mana-mana setiap hari.